Baik, sekarang TC petrol dengan 3E. Okey, kita nak dia bercampur dengan cepat dalam tank. Alright. Pause. Alright. Sekarang kita nak mula proses discarbonize. Okey. Baik. Sok kotor. Pause, Man. Okey. Dan kita nak mulakan discarbonize. Macam biasa untuk Azhar, saya akan tarik daripada vacuum hose. Macam biasa kita bagi TGE buat kerja dia secara perlahan-lahan dia, sedut dia. Right. Sedut secara perlahan-lahan. Okey, pause. Dah. Okay, macam biasa, botol ini botol yang kedua. Okey, kita buat pelan-pelan. Dia 3E buat kerja dia pelan-pelan. Pause. Macam mana dia? Macam mana? Okey, sedap. Ada rasa? Ada. Dekat boleh. Enjin senyap sikit lah. Enjin senyap sikit. Gear masuk okey tak? Gear masuk. Sedap. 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 Okay. Itu pentingnya jaga on time je. Jaga minyak hitam tu jaga on time. Minyak hitam, minyak gear kan. Okey, dah 0 sampai 10. Berapa boleh bagi 3E booster? 3E booster ni kan? Walaupun pakai sekejap, rasa sikit kan? Berapa boleh bagi? 0 sampai 10? 7.5. Eh, masuk. Alright, 7.5. Memadai, Alhamdulillah. Biasa eh, pick up dia eh? Kiri.
Oh, dah aku ni macam lah. Nanti pergi buat elemen tu. Alright, itu saja daripada kami. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay.